Projek laluan rel Pantai Timur ECRL akan diteruskan pada skala yang sesuai apabila rundingan semula projek itu dengan China dimuktamadkan. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata proses rundingan itu sedang berjalan dan bekas pengerusi Majlis Penasihat Kerajaan Tun Daim Zainuddin dilantik sebagai utusan khas untuk mengendalikan proses rundingan semula projek berkenaan. Pada masa ini, kerajaan telah melantik yang amat berbahagia Tun Daim Zainuddin sebagai utusan khas Perdana Menteri bagi mengetuai proses rundingan semula projek ECRL dengan Kerajaan Republik Rakyat China supaya penyelesaian win-win dapat diperolehi. Hasil rundingan ini akan dimaklumkan apabila ia dimuktamadkan sedikit masa lagi. Jika usaha rundingan semula ini berhasil, kerajaan yakin projek ECRL akan diteruskan pada skala yang sesuai dengan manfaat yang bakal dijana oleh kesejahteraan rakyat dan menyelamatkan Malaysia dari beban hutang yang tinggi. Tun Dr. Mahathir berkata projek ECRL mampu menjadi pemangkin kepada pembangunan di negeri Pantai Timur. Ia dijangka dapat menyumbang pertambahan 1.5% kepada pertumbuhan keluaran dalam negara kasar KDNK di negeri terbabit. Pelaksanaan kerja ECRL melalui China Communication Construction Company CCCC digantung sejak 3 Julai tahun lalu. Ia berikutan kos yang terlalu tinggi bagi melaksanakan projek jajaran sepanjang 688.3 km yang menghubungkan terminal pengangkutan bersepadu Gombak Selangor ke Pangkalan Kubur Kelantan. Pada sidang medianya di lobi parlimen, Perdana Menteri berkata kerajaan akan menanggung beban hutang sebanyak RM130 bilion jika projek ECRL mengikut perancangan asal diteruskan. If we continue, we will be borrowing as much as RM60 billion. To pay back, we have to pay with interest. And that will take us about 30 years. And in 30 years' time, the amount added to the interest will reach about 100 over. And some estimate is about RM130 billion. That is why we cannot afford this project. Jelasnya, kerajaan mungkin akan menangguhkan perancangan projek tertentu sekiranya projek ECRL diteruskan.